amiga. Bien, bebé, bebé. Hai, anda bersama dengan saya Farhana Abdul Rahman, host Kapsul Hiburan BHTV. Apa kes hari ni? Kes dia. Ha, kita berada di Kompleks Mahkamah Magistrate Petaling Jaya. Ha, berhubung kes Datuk Farid Kamil. Jadi, apa kes? Apa? Jom. Saya alhamdulillah syukur. Tunggu anak tak Farid? Sangat. Macam mana Farid di dalam keadaan Farid? Mungkin dia ada bagi pesanan kepada Diana. Ada Diana pesan apa kau kepada Diana? Apa pesan yang disampaikan oleh Fazil sendiri Farid? Saya sayang keluarga saya. Saya sayang ibu bapa saya. Saya sayang semua rakyat Malaysia. Mungkin pesanan daripada isteri Farid sendiri ada tak Farid? Pesanan daripada Diana mungkin untuk Farid? I love you Diana. Untuk Farid pada Diana sendiri? Yeah, I love you. Okay, Fazil mungkin boleh kongsikan sikit keputusan hari inilah dekat jam ini. Alhamdulillah lah, yang seperti dimaklumkan memang dibenarkan untuk ikat jamin. InsyaAllah kalau tak ada apa-apa halangan, mungkin Farid akan keluar lah hari ini, insyaAllah. Okay, apabila ialah netizen duk cakap mengenai depression semua ni, jadi memandangkan Fazil sendiri, adik-beradik ada yang doktor, so macam mana? Apa yang kita masalah, kalau tekanan mental ni dia tak mengenal siapa lah, tak mengenal siapa, status dia ke apa ke, dan dia adalah satu benda yang common berlaku. Tetapi stigma dalam masyarakat kita, apabila masalah tekanan mental ni berlaku, mereka akan lebih kepada memendam rasa. Memendam rasa maksudnya dia ada stigma di situ. Kalau dia pergi mendapatkan rawatan di apa, psikiatri sebagai contohnya, masyarakat akan cakap, eh dia ni gila ke? Ha, macam tu, stigma tu perlu dikikis lah. Dan dia memang pesakit-pesakit. Kalau ini kita tak mengatakan Farid ada masalah ni tu, kita belum pasti lagi. Tapi secara umum dia macam tu lah. Maknanya support daripada masyarakat dan juga kawan keluarga dan teman rapat tu adalah sangat penting lah. Macam mana pula dengan mama dengan abah ialah, sebab mereka jauh kan, Fazil yang uruskan dengan Anis kat sini. So memang pada hari pertama pun kita dah maklum pada diorang, and then kita sendiri pun cakap diorang tak payah datang lah sebab terlalu jauh. Sebab apa, kita akan cuba selesaikan lah, maksudnya saya dan adik saya Anis, dan ada lagi seorang adik saya yang baru sampai daripada India, adik bongsu saya. Kita orang akan cuba selesaikan kat sini lah. Adik saya lagi seorang, dia akan jaga mak abah di kampung. Macam tu. Okay. Bagaimana pula bila ada netizen di luar sana yang kata kehadiran salah seorang sahabat tu, sofijikan, apa ni, ialah yang dikatakan dia memberi, seakan-akan memberi statement yang kata nak saman 1 juta lah production tu semua. Benda tu actually bila saya tengok video tu pun saya kurang bersetuju lah, sebab bab tu lebih baik kita refer pada Farid sendiri. Dan saya tak setuju lah sebenarnya bila dia keluarkan kenyataan macam tu. Jangan memburukkan lagi keadaan lah. Okey, ada juga yang mengatakan adakah perkara yang berlaku ni disebabkan oleh pengaruh kawan? Saya tak boleh nak bagi apa-apa, apa maksudnya penjelasan lah pasal tu, sebab sebab saya, benda ni masih dalam siasatan polis. So saya memang tak akan beri apa-apa ni lah penjelasan pasal tu lah. Okay, last sekali pesanan buat apa ni mereka di luar sana. Okay, saya bagi pihak Farid lah, dia nak ucapkan terima kasih pada semua yang mendoakan. InsyaAllah Allah akan balas lah jasa-jasa anda semua. Okay.